Macam-macam cheese yang tak reti nak makan. Dena, ada apple lah. Apple dah anggur. Mana? Entahlah. Tak payahlah minum air tu. Air teh. Minum masak je lah. Boleh ke ambil anggur? Boleh. Nak. Mama mana kau compress? Tu mama dah letak lah. Mana? Nak satu? Nak dua? Dua. Baru ada tiga. Abang nak dua. Makan dengan cheese, dengan butter dia. Nak cok. Dengan honey. Memang sedap. Nak demam dah. Nak demam dah. Haji sihat, Haji. Nak demam dah. Boleh shopping lagi tak? Tahu lah. Ha? Boleh shopping lagi tak? Tahu lah, boleh. Lu nak pokok lapis, jadi melapis. Saya sakit banyak dah. Okay. Cek dengan adik.